Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Windy Lawini Ali dan saya Nur Wahidah Mamat. Anda sedang menonton IMS News. Memperkenalkan IMS dan IMS News. IMS News merupakan saluran pertama yang dicipta buat culung kalinya oleh Information Management Society bagi menyampaikan berita-berita terkini dan isu-isu semasa yang berlaku di sekitar Universiti Teknologi Marak. Dengan berbuat demikian, Information Management Society dapat diperkenalkan dengan lebih meluas kepada warga Universiti Teknologi Marak Segamat, khususnya kepada Fakulti Pengurusan Maklumat. Buat pengetahuan anda, Information Management Society merupakan 13 persatuan tertua yang pernah ditubuhkan di Universiti Teknologi Marak Segamat Johor. Selamat datang mahasiswa baru. Lembaran baru telah bermula. Syabas dan tahniah kepada para pelajar yang baru saja menjejakkan kaki ke Universiti Teknologi Marak Segamat, sekaligus menjadi warga Fakulti Pengurusan Maklumat. Pencapaian program Best Learning Technique. Tahniah dan syabas kepada Information Management Society kerana telah mengadakan program Best Learning Technique pada September-Mac sehingga Julai 2019 yang telah memperoleh kenaikan pencapaian daripada program BLT yang sebelumnya. Perbandingan pencapaian bagi pelajar semester 1 sesi September 2018 sehingga Januari 2019 adalah sebanyak 23%, di mana telah meningkat kepada 84%. Di samping itu, pencapaian bagi pelajar semester 2 pada September 2018 sehingga Januari 2019 adalah sebanyak 68%, manakala pada sesi Mac hingga Julai 2019 telah meningkat kepada 86.7%. Semoga dengan pencapaian ini, program Best Learning Technique ini dapat disemarakkan lagi dan mendapat sokongan serta kerjasama daripada pelbagai pihak. Masalah bekalan elektrik. Masih di MS News. 3 September 2019 yang lalu, Universiti Teknologi Marak telah mengalami kerosakan bekalan elektrik yang telah mengakibatkan sesi pembelajaran terpaksa ditangguhkan sementara waktu. Hal ini demikian kerana ia jelas mengganggu keselesaan para pelajar. Tarif akhir bagi pembayaran yuran pengajian bagi sesi September 2019 hingga Januari 2020 adalah pada 30 September 2019. Manakala tarif akhir bagi pendaftaran khusus adalah pada 22 September 2019. Diharapkan semua pelajar cakna tarif-tarif yang telah ditetapkan oleh pihak Universiti Teknologi Marak. IMS News berakhir di sini. Salam hormat. Dan sekian daripada kami, Exco Information Warfare daripada IMS News.